Kita juga dimaklumkan oleh PDRM bahawa banyak kes-kes yang melibatkan penipuan topeng muka. Kerana topeng muka menjadi satu barang seolah-olah satu keperluan. PDRM memandang serius kepada kes-kes penipuan penjualan topeng muka. Modus operandi mereka adalah dilakukan secara media sosial dan juga secara bersemuka. Kerugian akibat penipuan dianggarkan mencecah 4.2 juta ringgit dan PDRM akan mengambil tindakan tegas dan meminta orang ramai supaya lebih berwaspada.